Are we there yet? Not yet. Are we there yet? Not yet. Are we there yet? Not yet. Are we there yet? Let's play a game. Look at where we are. Yo guys, saya dari di sini and hari ni kita bersama lagi main Robo Raya and kita balik kampung tapi tak boleh hantar negeri tapi tak apalah, kita main sajalah dalam Roblox ini. So, dan nak ucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Abzaidabatan Al-Mubarak. Kita begin video ini. Jangan lupa like, share and subscribe. So, jom kita mulakan video kali ini. Wait. No. Take my car. Here we go. Where am I? Let me. There you go. Sekejap. Tapi. Naik. Semua naik. Let's go. Naik. Ya Allah. Oh, okay dah. Semua jom, let's go balik kampung. Dah, tak singgul. Sabar. Okay, jom. Wey. Sabar dulu. Tunggu kereta satu lagi. Cepat. Go. Apa lambat sangat tu? Ni habis ke? Kau tak pandai tu. Astaga, minyak habis. Thank you. Weh, minyak habis weh. Apa dah lepas? Sekejap. Okay, jom. Naik sini. Jom. Mak saya masuk YouTube. What? Wow, hebat eh. Hebat. Alright, semua dah sedih dah. Bodoh. Oi, apa yang langgar? Oi. Oh, jangan sini. Eh, sini weh. Adik bawa. Okay, jom. Semua dah sedia. Alright, let's go. Let's go balik kampung. Alright. Oh, accident weh. Okey ke tak tu? Kereta start. Sudah, kereta start. Wow. Sudah, nampak yang kita kena reset weh. Oh. Reset. Tu ada tempat ehat. 1 kilometer lagi. Sampai dekat tempat rehat. Yes. Wah, ada tempat hotel sana. Ada hotel? Wow. Stop. Ada apa ni? Bombak bu. Bombak bu. What do you mean? Isi minyak dulu jap. Minyak. Siapa nak duit minyak? Bagi duit minyak. Isi. Bagi. Guna duit kamu. Kita jadi siapa? Tengok. Okey, dah full. Tak full, okey, jom. Gerak ke R and A. Allah. Yeah. Hey. Okay. Alright, nevermind. Oi. Let's go. Ya, kena minyak habis. Oh, kereta start tu. Siapa ni? Datang. Ui, tas. Wah, apa jadi tanda tanganmu? Tanda dulu, tanda dulu. I want to pee. Okay, jangan tengok. Astaghfirullahaladzim. Oi, apa ni? Tak flash.
Adi, apa ni? Buat hal yang tandas. Jom kita solat dulu. Jom solat. Solat, solat. Solat, solat, solat. Solat. Siapa jadi imam? Aku. Kau. Alah, tak apa. Apa ni? Ramai tak ikut imam ni? Dah. Habis. Okey dah, habis. Allah. Okey, jom. Kita gerak. Jom. Oi, sempoi in the house yo. Dah benda serempit. Tapi. Sempoi, get off. Ni kereta gua ni. Ni kereta Adam ni, get off. Mana kereta aku? Boy, this is my car. This is my car, you guys. Boy, ada hampir langgar. Weh, laju ni bawa. My B on. Pa. I'm coming first. Wow, apa ni? Apa ni? Siapa bawa tu? Come on, man. Salah jalan je. Kena sama ni. Buat jalan sikit. Oh no, jalan kau. Oh my god. What was that? Oh, come on. Awal. Okay, boleh pecuk ke tak kereta ni? Pemandu mabuk ni kata, sempoi cakap. Tak boleh lag lah. Tak boleh, aku pecuk Adam. Oh, come on. No. Tak boleh lag. Mi nak tidur lah balik kampung. Kalau Adam ni aku pecuk kau. Wah, elang-elang seorang je. Kat sini. Seorang juga. Tak air friend. Sampai, dah sampai. Oh, okay, accident. Hello guys, I'm here. So, kita nak buat apa kat sini? Makan. Nak beli apa? Apa ni? Dimi, Dify, Dindi. Aku boleh. Ni spam app friend. Oh ni beli makanan untuk berbuka. Adum? Uish, apa ni? Siapa ni? Hello? Hello, mister. Hilang. Oh, hilang. Belakang. Belakang mana? Hilang lah. Baik, ni tak ada. Hilang. Elu mati normal. Oh, FC? What? Obama. Kedai uncik eh. Kedai uncik guys. Kedai uncik. Kedai uncik model makcik. Restoran Pak Adi. Pak Adi, weh. Left in the ni apa ni? Basikal. Beli basikal kalau kereta accident ke, baik beli basikal. Embang. Where my hand? Oh. Lera Kak Rizna. Rizna Small. Kak Mall. Small. Kondok, weh. Kondok. Baru ni? Jom, kita order. Hai, kondor satu. Hai, bagi kondor satu weh. Nampaknya tak nak bagi. Habis kata ni. Jaya lagi Femi Mat. Sekejap lagi kita pergi Femi Mat. Keluarga Mat. Nak beli apa tu? Keluarga Mat. Onigiri sandwich. Keluarga Semat. Ogre
genuk. Adis, look, look, look. Mak dis. Kau belakang, mak tangan aku, tengok tangan aku. Woi, kena kau eh. Macam nak buka eh. Tak boleh. Ini senang diri. Senang diri. Oh, senang diri. Senang. Eh, apa ni? Tengok merah. Jom lah. Jom, jom, jom. Kita wis. Senang diri. Anda sudah bersedia dalam kiraan 3, 2, 1, go! Bye-bye! Anda kita mahal lho. Lagi mahal. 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 Eh, I'm the fastest one. Bye. Let's go. Oh no, dia dah pucuk eh. Bye. Bye. What? Bye. Weh, laju ke kereta tu? Bye. Lumba weh, lumba weh. Wah, oh, kereta weh. Wah. Oh. Oh. Baik, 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 baik. Are you okay back then? No. Okay tak tu? Okay. Nek, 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 tumpang, tumpang. Ni, naik, naik kereta ni. Sekejap, sekejap, sekejap. Tak boleh, memang tak boleh. Naik, naik, naik. Tunggu, tunggu. Jom, kita pecut kereta tu. Jom kita pecut kereta tu. Let's go. Weh, jangan sampai tujuh lah. Eh, hey, kita nak pecut kereta tu. Naik kereta tu. Hilang. Ah, tu dia. Itu dia. Bolehkah kita pecut kereta tu? Lagi, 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 lagi. Laju lagi. Laju lagi. Wah, oh, break! Oh! Oh! Kenapa tangan aku? Kenapa tangan aku? Tangan ke atas. Ah, reverse pun boleh lah. Reverse sekejap. Tak ada ruang. Tak ada ruang. Tak ada ruang. Ya, ya, pernah ambil kereta baru. Eh, ambil kereta baru. Wow, percuma wey. Percuma wey. Kena buat laju-laju. Buat laju wey. Wey, aku sangkut ni. Tak boleh sepah. Ni kopi teh hang. Let's go. Wey, wey, apa ni laju? Oh. Tepi, tepi, tepi. Oh my god, boys. What are you doing? Hey. Apalah kau ni? Ada. What? Jom, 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 jom. Ambil uduk. Dah ambil uduk lah. Jom, jom, jom. Mongji kosong kat sini. Ni siapa ni? Fire noob. Okay, dah ambil. Oh, dah capai raya guys. Letak bayu raya weh. Letak bayu raya guys. Azan imam. Aku bagi. Aku azan. Azan, azan, azan. Eh salam. Tak perlu, tak perlu. Duduk. Ifah. Eh, gila. Jangan pasal lagu copyright weh. Solat, solat jom. Solat jom, solat jom.
Alright. Apa aku ni? Apa tu? Apa ni? Lagu ni? Okay, tak. Apa ni? Sujud, sujud. Sujud sana? Kuat, kuat. Macam berak lah. Jepang Arab Kuhai. Itu duduk. Apa joget? Bukan cara solat. Okay. Dah duduk. Bangun balik. Goyang mana udah oi. Oh, a few moments later. Bye, kita dah habis. Kita solat terawih. Mr. Corona mari. Kau kita kampung. Masuk kampung, kampung. Kubur-kubur. Kubur-kubur. Nenek sana. Yo, solat. Baca Yasin untuk nenek-nenek, kakak-kakak, awak-awak. Nenek-nenek. Apa yang nenek? Wah, pocong weh. Hello, pocong. Hello, pocong. You're good? Kami datang untuk melawat. Macam mana lupa kamu dalam kubur? Tapi lawat nenek. Tak nampak. Assalamualaikum, nenek. Okay, kami nenek, datang nenek, raya. Nenek nak duit raya. Duit raya. Assalamualaikum, nenek. Wah, pocong, weh. Dah jadi pocong dah, nenek. Pocong. Berapa lama dia beri sini? Lama? Tak lah. Kau nak? Setelah suaminya mati, dia pun mati. Baik, ini boleh ada orang rumah lagi. Weh, rumah tu kena hancurkan. Hancurkan macam mana? Apa itu kunci? Ni, aduh, dia tak boleh orang raya. Sombong. Atau, ada mana depan? Sombong tu, tak buka pintu. Kan? That's my car. Allah, mati. Apa ni? Kampung. Oi, kita sampai kampung. Mana duit raya? Raya tak ada. Oi. What's up? Itulah saja pada video kali ini. So, jangan lupa like, share and subscribe. Kita jumpa di video akan datang. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zaida Batin Almura. Oh, Velvaya, bye. Gracias.